Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk makluman semua. Ramalan GPS menjangkakan banjir di beberapa kawasan di Kelantan dan Terengganu pada 30 hingga 31 Disember 2021. Orang awam diminta berwaspada serta dengan amaran yang dikeluarkan dan patuh kepada arahan pihak berkuasa. Berikut adalah panduan keselamatan ketika menghadapi banjir. Letakkan dokumen penting dalam bekas valis air dan simpan di tempat yang selamat. Simpan nombor telefon penting, ahli keluarga, jiran, balai polis, hospital, bomba dan hubungi mereka jika berlaku kecemasan. Sediakan barang keperluan asas seperti ubat-ubatan, lampu suluh dan alatan kebersihan diri. Pindah ke pusat penempatan sementara apabila diarahkan berbuat demikian. Pastikan bekalan elektrik, gas dan air ditutup semasa meninggalkan rumah. Pastikan ahli keluarga terutama kanak-kanak tidak bermain air banjir. Elakkan daripada menyentuh peranti elektrik jika berada di dalam kawasan basah atau sedang berdiri di dalam air. Pilih makanan berbungkus yang tidak tercemar atau terdedah kepada banjir. Pastikan anda memberitahu kepada petugas keselamatan jika anda atau ahli keluarga merupakan pesakit positif COVID-19 dan kontak rapat yang sedang dikuarantin. Bila berada di pusat penyedahan sementara, pastikan mematuhi SOP dengan menjaga jarak 1 meter dari orang lain, memakai pelutup muka dan kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau menggunakan hand sanitizer. Sama-sama kita jaga kita. Pesanan ini dibawakan khas oleh Jawatankuasa Bencana Daerah Hulu Terengganu.